Naik ke mana ni? Naik ke mana bang? Langkawi. Langkawi eh? Ke mana bang? Uganda? Ah, orang nak keluar, orang nak keluar. Alih motor, alih motor. Orang nak keluar. Ah, jangan kacau orang. Alih motor. Abang, abang nak ke mana bang? Hari ini nak balik kampung. Balik kampung. Kampung abang kat mana? Oh, sana eh? Dulu tempat abang racing eh? Ya. Yeah. Oh, abang kenal dia bang? Haus. Haus. Siapa korang ride keluar tekat tangkap, boleh singgah kedai akak ni depan Petronas eh. Nama kedai dia apa tu? Malaysia Local Road since 2018. Okey, boleh pergi eh.
Yeah.